Camila, apa khabar? Tahu apa tu? Santai. Okey. Makan dulu. Kenapa ni? Tuan rumah panggil lambat ni. Okey, Camila, so saya nak tanya hari ni family day untuk bahagian apa pentadbiran facility kan. So apa aktiviti yang kita buat kan Camila? Sepatutnya petang ni pukul 4:30 kita start ada beberapa game termasukkan kanak-kanak sekali. Tapi memandangkan cuaca hujan, kita tangguhkan sikit lah kot dalam pukul 5 lebih macam InsyaAllah kan, nak tengok macam ni. So malam nanti? Cuaca. Malam ni kita ada barbecue dan juga cabutan bertuah. Alhamdulillah. Okay, sedia. Satu, dua, tiga, go. Atau pusing balik. Okay, ready? Satu, dua, tiga. Jalan! Cepat! Pusing! Go! Ini pis tak? Adik tak boleh play. Adik tak boleh play. Okay. Dah. Okay, dengar tau. Kira sampai tiga baru duduk buat, okay? Okay, satu, dua, tiga, buat. Go. Belakang nanti lari. Oi, itu tak boleh tak cinta.
simple je. Pakai tinggi tau. Haa, macam situ. Okey, thank you. Semua budak-budak sini. Budak-budak sini. Belakang dulu. Nanti pula susun je. Berdegah. Alisha sini, Alisha sini buat. Ambil balik ni pun tak kisah. Alisha sini nak buat. Lagi. Ida. Lakar sikit ikut garisan tu. 30 lah. Ha. Okay, dalam kiraan 1, 2, 3, go! Go, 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 go! Go, go! Cepat, cepat, cepat! Siapa kira timing? Pian, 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 pian! 30 cepat. Ha. Cepat, 6 saat. 4, 3, 2, 1. Habis. Ah, tengok tu apa lipu dia. 16. Alah kita sikitlah. 16. Kuasa 16. 21. Wei. Lena dia kau. Okey, second round. 2 3 go. Go! Satu kali saja. Cepat. Lagi. Satu tak pandai memasak, nampak sangat dia jalan. Siapa pandai masak? 10 saat. Cepat. 5 saat. 3, 2, 1, kosong. Dapat 29. 21 24 28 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
burung, burung batu air. Pistol dulu okey. Tukar. Awesome. Satu color ya, ada tiga color. Saya tak boleh terima kekalahan. Satu, dua, tiga. Siapa campur disqualified? Satu warna saja. Ini. Belum. Cepat.
Mazhar tu cuba keluar Mazhar tu spin. Pening boleh pening. Dah poin 6. 26. Okay. 6. 29. 29. 22. 21. Ayuh pula. 18. 18. Ha, siapa dapat 9 tadi? Alah. 29. Sama. Ha, sini semua sama. Alamak, awesome. Berapa? Ah, 27. Aduh, 27 sama. Ah, 27 sini. Dia ada ni. Berapa? Okey, okey. Awesome. Ah. Okey, okey, settle. Apa? Ha? Wow. Oh,
Kau selempang tu. Dia nak dapat tapaway lagi pun. Kalah dah. Tak apa, Zaki dah menang. Tak apa lah. Nasib pun asli kalau tak saya tolak dah. Oh, dia... Go. Ana betul. Strategi tu, strategi. Go! Ana!
Dia tak pernah dengar. Suami tak menang tadi. Oh. Oi, oi. Dia tak tahu. Woi, woi, tak tidur. Selamat datang sekali lagi diucapkan ke majlis makan malam Hari Keluarga bahagian pentadbiran dan fasiliti tahun 2023. InsyaAllah kita menggunakan masa kita dengan bacaan dan kita akan lupa. Pembok. Saya juga rasa gembira kerana dapat bersama dengan semua petugas yang datang hadir pada malam ini. Mungkin ada juga yang masih bertugas ataupun ada urusan-urusan dan tak dapat bersama. So, untuk kita imbaslah kalau boleh pada tahun 2022 kita dah tutup tahun 2022. Berapa? 67! Tujuh, Stella! Stella! Azizul! Azizul! Apa lah kau?
Wah, toaster. Tania. Tuan Farhana. Tuan. Tuan.
satu dua jatuh pada Encik Suhaidan. Ingat minta hadiah. Ha. Pada 21 pada. Nombor 4. Ha, apa ni? Apa dah cakap dah nombor tu. Pada. Nama dia mula dengan A. Roni. Bocah. Ada satu tak boleh ambil tau. Voucher. Eh, voucher mahal kan? Voucher banyak. Belakang hand. Coba selindungkan api keresahan, namun perasaan ini berapi di Dan tak
Kau biarkan bunga
rekam yang nak viral. Anjing boleh sih kau kan. Tak nak lah. Odek sikit. Kamila, aku dah bangun record. Dapat surprise.